Artis-artis retro. Ha. Jom kita interview salah seorang pelakon tahun zaman 90-an. Errol. Okey, Errol ni telah berkhidmat di Nippon Paint, betul eh? Ya, betul. Dah berapa lama dah anda berkhidmat di Nippon? Baru 9 tahun. 9 tahun nampak. Walaupun 9 tahun wajah dia tetap maintain eh. Dia bertemakan retro naik nampak ni. Kotak-kotak. Kita tengok nanti malam. Sewa. Sewa, sanggup dia sewa untuk majlis malam ni. Ada ucapan sikit pada malam ni? Happy and go lucky. Yes. Oh, itu dia. Ucapan yang ringkas. Happy go lucky. Itu dia ucapan biasa zaman-zaman retro. Okay, kita jumpa orang-orang. Tapi walaupun dia bertemakan retro, tapi tetap nampak macam Jackie Chan. Jadi kita tengok malam nanti. Okay, after 2 years kita tak buat dinner ni dengan Nippon Paint, PMC. So saya cuma harap everybody enjoy tonight dengan atur cara yang telah kita sediakan. Dan saya minta maaf kalau ada apa, sebab saya pun tak mampu nak memenuhi setiap harapan orang. Tapi saya buat yang terbaik. Dan saya harap semua orang enjoy tonight with the music, with the food, with the prizes that we are giving away. Thank you. Nampak tu ucapan dia kelas. Nampak macam di parlimen. Okay, jadi jangan lupa. Kita nantikan malam ni retro bersama Nippon. Yeah. Stop it. Get some help. I want to come to annual dinner to meet new colleague, and then what do you call that? See how the friends, new friends, and the big company organization the annual dinner dance. You punya kedalaman. Untuk orang-orang lama kita kena cari dia punya orang kata apa. Jadi kita kena cari dia punya dalam. Jadi kita kena cari dia punya dalam macam mana dia. So very expected have a good umna, good gathering lah with the Nippon Paint lah. Itu momen yang indah lah supaya dapat dikenang untuk masa-masa yang akan datang kan. Mengembalikan nostalgia 70-an, retro, zaman pop ye-ye. Nice. Lama kan, masa PKP dah 2 tahun tak ada dinner. Jadi ni ada peluang terbaik, ada dinner, tu yang kita join sekali lah. Kita harap ada big prize lah. Wait a minute.
Who are you? Itu makanan, seafood, lagi kaki cowok boleh dapat, lagi manya-manya lah. Oh, ada orang lelaki tu. Okay, ada oh tu makan makanan oh boleh banyak lagi bagus punya. Okay. So I expect this year I'm going to be one of the three top prize punya mesti dapat pada saya lah. Nah itu saja. What? Ini penting. Walaupun dah lama kerja di sini, ni baru ada chance nak pergi dinner kan. Saya rasa nak rasa makanan dia. Kita dah 2 tahun tak ada dinner, jadi makanan tu mesti nak yang power-power, yang mantap-mantap. Harap dia punya prize lagi besar, duit pun lagi banyak. Itu je. So I think I'm pretty much want to take the grand prize of the lucky draw. Oh my god. Mencari timbal di anak dara. Di bawah sarang burung tempua. Salam sembah pembuka bicara. Selamat datang untuk semua. Selamat bahagia Mr. Yao Sing Heng, Group NSD. Mr. John Tan, Deputy Group Management. Mr. Tay Sitak, General Manager. Yang dihormati Mr. Jason Ho, Assistant GM Group. Mr. Ray Zheng Jian, Assistant GM. Saya kata selamat menyambut saya dan bergembira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum saya meneruskan ucapan saya, izinkan saya menjual pantun ini kepada Puan Pengerusi Majlis dan kita sama-sama dengan jawapan dari beliau. Di dahan ara hinggap kenari, hinggap sekawan di pohon jati. Terima kasih Puan Pengerusi menjemput kami sepenuh hati. Kita jumpa lagi. Terima kasih.